Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. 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 Kita mulakan majlis kita dengan baca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat sama-sama kita berjumpa lagi dalam usaha kita untuk membaca kitab hadis-hadis Riyadhus Shalihin, hadis-hadis yang dikumpulkan oleh Al-Imam An-Nawawi bertujuan untuk menunjukkan kepada kita
bahawa di dalam Islam ini ada cara hidupnya yang tersendiri. Dalam Islam itu ada gaya hidup yang tersendiri. Dan gaya-gaya hidup Islam ini telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam perbuatannya, dan Nabi juga telah mengajar para sahabat dalam pengajaran-pengajarannya, dan pengajaran-pengajaran Nabi itu telah direkodkan oleh para sahabat, dan itulah hadis-hadis nabawi yang sampai kepada kita pada hari ini. Pada hari ini kita sampai kepada tajuk muka surat 209, keutamaan cinta kepada Allah dan dorongan untuk mencintainya. Keutamaan cinta kepada Allah dan dorongan untuk mencintainya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Surah Al-Fatah ayat yang ke-29. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu adalah utusan Allah. Walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama-sama dengan dia Rasulullah itu, asyidda'u 'alal kuffar, adalah mereka itu sangat keras terhadap orang-orang kafir, yakni orang-orang kafir yang memusuhi Islam. Mereka sangat keras terhadap mereka itu. Adapun kafir yang tidak memusuhi Islam, mereka melindungi mereka. Orang-orang kafir yang tidak memusuhi Islam dilindungi oleh orang-orang Islam. Yang dimaksudkan para sahabat berkeras kepada orang kafir ini, orang-orang kafir yang menentang dan menunjukkan permusuhan terhadap Islam. Asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum, dan mereka itu, yakni para sahabat yang bersama dengan Nabi, mereka itu ruhama'u bainahum, berkasih sayang terhadap sesama mereka. Ya, tuan-tuan yang dihormati sekalian, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggariskan kepada kita apakah ciri-ciri orang yang beriman kepada Allah, orang yang dicintai oleh Allah. Orang yang dicintai oleh Allah akan mencintai orang lain. Dia akan mencintai orang lain yang beriman kepada Allah juga. Macam kita lah, anak-anak kita yang kita berikan kasih sayang. Kita belai mereka, kita sayangi mereka, kita cukupkan segala nafkah yang wajib ke atas mereka. Kita hidangkan mereka kasih sayang. Mereka ini bila dapat kasih sayang seorang ibu dan bapa, mereka ini akan terbiasa dengan kasih sayang, dan akhir sekali dalam hati mereka penuh dengan taman-taman bunga kasih sayang. Mereka ini akan melempahkan pula kasih sayang itu kepada orang lain. Tetapi orang yang terbesar, terdidik dengan kebencian, orang yang terdidik dengan permusuhan, maka dalam hati mereka akan terdidik 1001 macam dendam dan permusuhan. Mereka akan tumpahkan perasaan negatif itu kepada orang lain pula. Tetapi bagi mereka yang terdidik dengan kasih sayang, mereka akan tumpahkan kasih sayang itu kepada orang lain pula. Begitu jugalah orang yang terdidik di dalam kasih sayang Allah. Orang yang mendapat kasih sayang Allah, orang itu akan menumpahkan kasih sayang itu kepada orang lain pula. Siapakah orang yang mendapat kasih sayang Allah? Orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang hidupnya dipenuhi dengan amal ibadah. Mereka itu orang yang mendapat kasih sayang Allah.
Karena Allah itu apabila dia mengasihi seseorang, maka akan digerakkan hati orang itu, akan digerakkan hatinya, anggotanya, panca inderanya untuk beribadat kepada Allah, untuk mentaati perintah Allah. Ini orang yang disayangi oleh Allah. Bila Allah sayang seseorang itu, Allah akan ringankan kakinya untuk melangkah ke masjid menunaikan ibadat. Bila Allah sayang seseorang itu, Allah Ta'ala akan ringankan hatinya, buka hatinya untuk berbuat baik, untuk bertahajud, untuk berpuasa, untuk berzikir, untuk bersedekah, untuk berdakwah, untuk berjihad. Orang itu orang yang disayangi oleh Allah. Bermakna orang yang hidupnya di dalam ketakwaan dan ketaatan kepada Allah, orang itu ialah orang-orang yang mendapat kasih sayang Allah. Jadi orang-orang ini yang hidupnya sudah biasa dengan kasih sayang Allah, maka orang ini akan tumpahkan pula kasih sayang itu kepada orang lain. Karena itu kita dapat lihat orang-orang yang kuat ibadatnya, orang-orang yang kuat ketaatannya, tinggi takwanya, mereka itu sangat kasih kepada orang lain. Mereka itu sangat kasih dan sayang kepada orang lain. Dia tidak akan membenci orang lain. Sebab apa? Sebab dalam hatinya telah terdidik dengan kasih sayang. Yang bermusuh di luar sana tu, yang bertikam di luar sana tu, yang berdendam di luar sana itu orang yang dalam hatinya tidak pernah mendapat kasih sayang Allah. Sebab itu dia tak mampu nak curahkan kasih sayang kepada orang lain pula. Dah kalau orang tu dia tak ada duit, katakan, tak ada modal, macam mana dia nak bagi duit ke orang? Itu maksudnya. Kalau orang itu dalam hatinya tidak ada kasih sayang dari Allah, bagaimana dia nak tumpahkan kasih sayang itu kepada orang lain pula? Dalam bahasa Arab dipanggil faqidu syai' la yu'tih. Kehilangan sesuatu terhadap seseorang tidak akan dapat dia menyumbang sesuatu itu. Dia sudah kehilangan duit, dia tak akan dapat sumbang duit. Dia sudah kehilangan ilmu, dia tak akan dapat menyumbang ilmu. Dia sudah kehilangan kasih sayang, bagaimana dia nak menyumbang kasih sayang? Karena itu tuan-tuan, penting untuk kita ini merayu kasih sayang Allah. Doalah, Allahumma inni as'aluka hubbaka, ya Allah. Aku mendambakan kasih sayangmu, ya Allah. Aku pohon kasih sayangmu, ya Allah. Ya, Allahumma inni as'aluka hubbaka. Aku pohon kasih sayangmu, ya Allah. Allah Ta'ala berfirman lagi dalam surah Al-Hasyr ayat yang ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Dan orang-orang yang menempati kota Madinah, artinya orang-orang yang duduk di kota Madinah lah, dan telah beriman sebelum kedatangan mereka, sebelum kedatangan orang-orang muhajirin dari Mekah ke Madinah, mereka mencintai orang yang berhijrah kepada mereka. Jadi ini cerita tentang penduduk Madinah Al-Munawwarah. Dalam hati mereka ada cinta, sebab itu bila datang saja golongan muhajirin dari Mekah yang meninggalkan kota Mekah, datang ke Madinah sehelai sepinggang karena nak menyelamatkan iman mereka, mereka diberikan bantuan, mereka diberikan sambutan oleh penduduk-penduduk Madinah yang sangat sayang kepada sahabat-sahabat mereka Al-Muhajirin ini. Mengapa begitu? Mengapa begitu? Sehingga ada di kalangan mereka sanggup memberikan rumah dia. Kalau dia ada 2 rumah, ambil 1 rumah untuk awak. Bahkan ada di kalangan mereka mempunyai isteri yang banyak, dia sanggup ceraikan isteri dia untuk dimiliki oleh sahabat dia daripada muhajirin yang datang tanpa isteri. Ini gambaran bagaimana tebal, bagaimana lebatnya cinta dan kasih sayang dalam hati mereka. Ini hanya boleh dibuat oleh orang-orang yang beriman. Ini hanya boleh dibuat oleh orang-orang yang hampir dirinya kepada Allah. Tuan-tuan yang dihormati sekalian,
Jadi untuk kita mendapat kasih sayang Allah, kita perlu beribadat kepada Allah, mentaati perintahnya. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, kita nak baca pada hari ini hadis Nabawi tentang orang-orang yang mendapat kasih sayang Allah. Untuk kita ukur bahawa kita ni antara orang yang mendapat kasih sayang Allah ataupun tidak. Hadis yang pertama, An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Ada 3 hal di mana orang yang memilikinya akan merasakan manisnya iman. Ada 3 hal, ada 3 keadaan. Orang yang ada hal ini, keadaan ini dalam hati dia, orang itu merasai kemanisan iman. Kalau 3 benda ni tak ada dalam hati kita, orang itu tidak merasai kemanisan iman. Jangan cakaplah. Apa 3 perkara itu? Yang pertama, ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Yaitu bahawa adalah Allah dan Rasulnya terlebih ia sayangi daripada selain kedua mereka Allah dan Rasul. Maknanya orang yang kalau dalam hati dia sayang dia kepada Allah, sayang dia kepada Rasulullah melebihi segala-galanya, orang ini orang yang telah merasai kelazatan iman. Sebab iman ini kalau ada dalam hati, dia akan menolak orang itu untuk taat kepada Allah, untuk tak sayang kepada Rasulullah. Kita sayangkan Rasulullah dengan iman, kita taatkan Allah dengan iman. Bila dalam hati sudah terasa kelazatan iman, maka akan tercetus rasa kasih sayang kepada Allah, kasih sayang kepada Rasulullah, yang tak mungkin boleh ditinggalkan lagi. Sebab itu, apa pun modalnya iman. Jangan cakaplah di mulut kita, saya sayangkan Rasulullah, saya sayangkan Rasulullah. Ya, sampai kita letak dekat baju kita tu gambar selipar Rasulullah, dekat kepala kita sepatu Rasulullah. Tapi kalau hati kita itu tidak diresapkan dengan iman, tiada ibadahnya, tiada taubatnya, tiada, maka tak mungkin kita akan dapat rasai kelazatan dan kemanisan iman. Sebab itu, serikanlah hati kita dengan amal ibadat. Serikanlah hati kita dengan zikrullah. Serikanlah hati kita dengan bacaan Al-Quran. Biar bersemarak iman dalam hati kita. Nanti kita akan terasa manisnya iman. Bila terasa manisnya iman, nanti kita akan kasihkan Allah, kita akan kasihkan Rasulullah lebih daripada segala-galanya. Sebab itu Nabi sebut, orang yang kasihkan Allah dan Rasulnya, orang itu sudah merasai kemanisan iman. Yang kedua, wa ayyuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillah. Dan bahawa sayanglah oleh seseorang itu, ya, dan tidak menyayangilah ia akan seseorang itu melainkan kerana Allah. Yaitu dia mencintai seseorang hanya kerana Allah. Bila ada iman dalam hati, bila iman itu kukuh dalam hati, datang satu perasaan untuk kita buat baik kat orang. Orang tanya, mengapa engkau buat baik kat dia? Mengapa engkau tolong dia? Mengapa engkau suka bersama dia? Kerana Allah. Bukan ada terlintas dalam hati dia nakkan duitnya, tidak terlintas dalam hatinya hendakkan pangkatnya, tidak. Dia sayang orang itu kerana Allah. Daripada mana datang perasaan itu? Daripada iman dalam hati.
daripada iman yang bersarang dalam hati, menyebabkan orang itu tercetus pada dirinya akan sayang kepada seseorang karena Allah. Iman itu yang menolak. Sebab itu, bila kita tidak ada iman dalam hati, memang kita boleh berkawan dengan orang, tetapi kita berkawan dengan dia, cuba periksa balik. Ada sebab-sebabnya. Mungkin kerana itu, mungkin kerana ini. Sebab apa? Sebab dalam hati tidak ada iman. Bila iman ada dalam hati, baik dengan sesiapa saja kita berbuat baik, semuanya kerana Allah. Hatta kepada isteri kita pun kita berbuat baik kerana Allah. Bukan ada apa-apa. Perasaan itu didorong oleh iman. Sebab itu tuan-tuan, program untuk menyemarakkan iman, program untuk menjaga iman, ini program yang sangat penting dalam hidup seorang Muslim. Jangan kita mudah-mudah membiarkan iman kita dirobek, iman kita itu dirosakkan. Sebab bagi kita, modal besar di dalam kehidupan kita sebagai mukmin ialah iman. Dan yang ketiga, wa ayyakrahu ayyauda bil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu ayyughdhafa finnar. Dan bahawa bencilah ia, engganlah ia untuk kembali kepada kekufuran selepas Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan ia daripada kekufuran, seperti mana enggannya dia, bencinya ia bahawa dicampakkan ke dalam api. Bila iman sudah bersemarak dalam hati, orang itu tidak akan mahu lagi kembali kepada kekufuran, kepada jahiliah. Tak mahu dia. Tariklah tangan dia. Dia tak mahu. Dia nak dengan Islam. Dia nak dengan agama. Dia nak dengan Nabi. Dia nak dengan Allah. Tariklah dia. Tawarkanlah kepada dia apa pun duit, apa pun pangkat. Tak mahu dia. Sebab apa? Sebab iman di dalam hati itu telah menguasai dirinya, fikirannya. Dia tidak akan mahu duniawi itu lagi. Tak mahunya dia, ya, kepada perkara-perkara selain Allah ini, tak mahunya dia, seperti mana tak mahunya dia, enggannya dia daripada dicampakkan ke dalam api. Hidupnya sudah mesra bersama Allah, hidupnya sudah gembira bersama Allah. Itulah tuan-tuan kehebatan iman. Bila iman telah menguasai jiwa, kita akan dapat melihat sang manusia itu menjadi lebih hebat dari malaikat. Bila iman sudah menguasai hati dan fikiran, kita lihat seorang itu akan menjadi lebih lembut akhlaknya dari kapas. Tetapi bila iman sudah dirobek daripada hati, apa lagikah yang ada pada orang itu? Sebab itu tuan-tuan, ini layan kita sebagai orang mukmin ini ialah pada iman seseorang itu, bukan pada uang ringgit dan pangkatnya. Tuan-tuan, mari kita dengar hadis yang kedua pula pada hari ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW telah bersabda, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Ada 7 kelompok manusia yang akan mendapat naungan Allah pada hari yang tiada naungan kecuali naungan Allah. Ada 7 kelompok manusia ini. Allah Ta'ala kasih kepada mereka. Lalu Allah Ta'ala akan lindung mereka. Dia akan duduk di padang mahsyar nanti di hari matahari berada dekat dengan kepala. Di hari orang menderita kerana kepanasan matahari. 7 orang ini akan mendapat payungan Allah. Maknanya Allah kasih kat dia lah. Maknanya Allah kasih pada dia. Siapakah dia? Siapakah dia orang-orang yang sudah mendapat kasih sayang Allah?
Maknanya orang itu Allah telah kasih pada dia dan dia pula sudah terasa kelazatan iman. Siapa dia yang pertama? Imamun adil. Pertama sekali pemimpin yang adil. Ini tak mampu dibuat oleh orang-orang yang hatinya kosong daripada iman. Bila hati sudah ada iman, baru kita akan memerintah dengan adil. Undang-undang akan dijalankan walaupun kepada anak kita sendiri. Ini disebut oleh Nabi SAW, "Lau kanat Fatimatu saraqat laqata'tu yadaha." Kalaulah Fatimah binti Muhammad, anak aku sendiri mencuri, aku akan potong tangannya. Mudah disebut. Tetapi kalau iman tidak ada, bila terkena dengan batang hidung sendiri, maka si fulan akan mencari jalan untuk melindungi anaknya daripada dihukum. Kenapa? Karena yang menjadikan seseorang itu adil bukan pangkatnya, bukan ilmunya, bukan PhD-nya, tetapi imannya yang ada dalam hati. Baru akan menjadikan orang itu adil. Itu juga kita sebagai ibu dan bapa. Kita ada 5 orang anak. Nak berlaku adil kepada 5-5 tu, kita perlukan iman. Karena orang yang sudah ada iman, dia akan berlaku adil pada orang. Dan inilah orang yang mendapat kasih sayang Allah. Yang kedua, wasyabun nasha'a fi ibadatillahi azza wa jalla. Dan seorang remaja yang senantiasa beribadah kepada Allah yang maha mulia lagi maha agung. Ini orang yang mendapat iman. Remaja ni tuan-tuan, cuba kita tengok pada hari ini. Kehidupan remaja, Allahu Akbar. Dengan gadgetnya. Kadang-kadang main gadget itu, main telefon, azan pun tak diraukannya. Main telefon sampai malam hari, pukul 3, pukul 4 pagi, sampai subuh pun hilang. Sebab apa tu? Sebab tak ada iman. Tidak ada program untuk menitipkan iman dalam hatinya. Sebab itu, hidup mereka tidak bersama ibadah. Hidup mereka bersama dengan kelalaian dan kealpaan. Pemuda yang ada iman dalam hatinya, yang menghadiri program-program menguatkan iman, pemuda ini akan beribadat kepada Allah walaupun dia seorang remaja, yang mana sepatutnya hidup seorang remaja ini hidup berpeleseran, tetapi dia tidak. Iman telah menjaga hatinya. Walaupun aku remaja, tetapi tetap hidupnya bersama Allah, beribadat kepada Allah. Dengan zikrullahnya, dengan baca Qurannya, dengan iktikaf di masjidnya, dengan puasa sunatnya, dengan qiyamul lail di malam harinya. Ini dia. Ini pemuda yang akan mendapat naungan Allah. Orang ini disayangi oleh Allah. Orang ini sudah merasai kemanisan iman. Cuba tengoklah anak-anak kita kat rumah tu. Adakah terdiri daripada anak-anak yang sudah merasai kemanisan iman ataupun tidak? Adakah mereka itu remaja-remaja yang terdidik dengan ibadat ataupun tidak? Yang ketiga, wa rajulun qalbuhu mu'allakun bil masajid, dan lelaki ataupun seorang lelaki ataupun perempuan bolehlah juga yang hatinya terikat, tergantung kepada masjid. Ingat pada masjid ni, musim-musim Covid ni tak boleh pergi masjid. Rindunya dia nak pergi masjid. Bukti rindunya dia tak nak pergi masjid tu ialah bila azan di masjid, walaupun dia tak boleh pergi, dia akan semayang seperti mana dia semayang di masjid. Semayang di masjid kan awal waktu, di rumah pun dia buat awal waktu. Sebab apa? Hatinya terpaut dengan masjid, teringat kepada masjid. Apatah lagi kalau masjid itu sudah dibuka, senantiasa dia berada di masjid. Bukan makna dia meninggalkan kerja hariannya. Bukan makna dia dah tak pergi sawah. Bukan makna dia tak pergi ladang kelapa sawit dah. Bukan makna dia tak pergi bekerja dah. Bukan. Dia tetap bekerja. Tetapi dalam kerjanya itu ternanti-nanti bilakah azan zuhur, kerana tak sabar nak pergi masjid. Bila masuk zuhur, habis zuhur, ternanti-nanti dia bilakah masuk asar, tak sabar nak pergi masjid. Sekali dia masuk dalam masjid, dapat masa lapang, dia tidak akan keluar melainkan duduk berzikir di masjid, menghabiskan masanya dengan beriktikaf di masjid. Kalaupun dia duduk jauh daripada masjid, tak berpeluang nak pergi masjid, tiba-tiba masjid memerlukan bantuan, karena
Karena dinding masjid dah pudar, catnya telah dinaiki cendawan, maka disumbangkannya duit. Ambil duit ni, saya nak pergi masjid tak sempat. Ambillah duit saya, belikan cat, kerana tak tergamak saya nak melihat masjid itu dindingnya dipenuhi dengan cendawan. Ini orang yang hatinya sudah terpaut pada masjid. Orang ini orang yang mendapat kemanisan iman. Allah akan payung dia di padang mahsyar nanti. Warajulani tahabba fillah istama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua orang yang saling cinta mencintai kerana Allah, di mana keduanya berkumpul dan berpisah kerana Allah. Ini dia lagi. Orang yang akan mendapat naungan Allah adalah orang yang berkasih sayang semata-mata kerana Allah. Tidak kerana dunia, tidak kerana pangkat yang ada pada orang itu, tetapi kerana Allah. Iman tadi telah mendorong dia untuk sayang kepada sahabat dia kerana Allah. Tidak ada sedikit pun pada fikiran dia nakkan sesuatu daripada kawannya. Tidak ada. Wa rajulun da'athum ra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafullah. Dan orang yang akan mendapat naungan Allah ialah seorang lelaki yang yang dipanggil, yang dirayu oleh seorang wanita bangsawan yang cantik rupawan untuk melakukan maksiat, ditolaknya. Ini bukan mudah. Serban di kepala boleh dililit, jubah boleh dipakai, dibeli, tetapi belum tentu tuan-tuan dapat mempertahankan iman apabila wanita bangsawan yang cantik, yang molek tiba-tiba menggoda dan merayu pada dia untuk melakukan dosa. Bukan mudah. Tetapi bila iman sudah bersemarak di dalam hati, yang itu tak dipandangnya. Karena yang dipandangnya, yang sedap pada dia ialah zikrullah. Yang sedap pada dia ialah bila dapat sujud kepada Allah. Yang sedap bagi orang yang beriman bila dia dapat baca Quran. Adapun buat dosa itu tak sedap bagi dia. Yang rasa sedap buat dosa, yang rasa sedap buat maksiat ini orang yang sudah tidak ada iman dalam hati. Yang ada iman dalam hati, yang itu tak sedap. Yang sedapnya ialah zikrullah. Yang sedapnya ialah sujud kepada Allah. Bila dia dapat sujud pada Allah tu, ini berharga pada diri dia. Adakah kita di kalangan orang yang terasa lazat bila sujud pada Allah? Ataupun bila sujud tu rasa nak bangun cepat-cepat? Satu hari berapa lama kita sujud? Lamakanlah sujud kita. Rasakanlah dalam hati kita bahawa kita orang yang sangat bertuah kerana dapat sujud kepada Allah. Bila kita dapat sujud tu, ya Allah, seronoknya bertuah aku. Daripada jutaan bilion manusia, Allah telah pilih kita untuk sujud pada dia. Bermakna Allah telah sayang kita. Lelaki yang meninggalkan rayuan wanita cantik yang bangsawan, kenapa? Bukan kenapa? Karena inni akhafullah, karena aku takutkan Allah. Aku tak mau buat benda ni. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Dan seorang laki-laki yang mengeluarkan sedekah lantas disembunyikannya sampai tangan kanannya tak tahu tangan kiri memberi, tangan kiri tak tahu tangan kanan memberi. Ini lelaki yang begitu ikhlas menjaga amal ibadatnya. Lelaki yang bersedekah hartanya tetapi disembunyikan. Tapi jangan pula kita pandang serong kepada seorang pendakwah terkenal negara, Ustaz Abid Liu. Yang mana Ustaz Abid ni alhamdulillah orangnya dimurahkan rezeki dan ditaburkannya rezekinya itu kepada orang-orang yang susah. Ini satu akhlak terpuji daripada Al-Fadhil Ustaz kita. Bukan kerana dia nak menunjuk-nunjuk, tetapi itulah dia. Sedekah itu yang pentingnya ikhlas. Keikhlasan itu bukan bermakna orang itu dia akan menyorokkan sedekahnya, itu bukan. Maksud hadis ini, bersedekah sampai tangan kanan tak tahu sampai tangan kiri bersedekah. Maksudnya ialah dia ikhlas di dalam bersedekah. Walaupun orang itu ambil gambar, tunjuk bahawa dia bersedekah, kita tak tahu dia ikhlas atau tidak. Ikhlas itu rahsia dia dengan Allah.
Yang penting keikhlasan itu mesti ada dalam hati. Sama ada dia menunjuk ketika bersedekah ataupun tidak, itu persoalan lain. Ada juga sedekah-sedekah yang kita disunatkan menunjuk. Contohnya kita bayar zakat. Masa kita bayar zakat dekat masjid, zakat fitrah, tak ke orang nampak tu? Mengapa kita tak pergi bawa Pak Imam tu pergi belakang pokok kelapa sawit, kita bayar zakat fitrah? Dah dekat masjid, disaksikan oleh ramai orang. Itu kita tunjuklah tu. Maknanya sedekah sampai tangan kanan tak tahu tangan kiri memberi, ini maksud dia ialah itu simbolik kepada keikhlasan di dalam bersedekah. Masalah nak tunjuk tak tunjuk itu masalah lain. Alhamdulillah bila Ustaz Abid Liu buat begitu, ramai orang merasa insaf. Orang yang kedekut mula belajar nak bersedekah. Ini satu pendedahan yang dibuat oleh Ustaz Abid yang kita rasa patut diberikan pujian. Dan wa rajulun dzakarallaha ta'ala khalian fafadat ainah, dan seorang laki-laki yang berzikir mengingati Allah, kemudian kedua matanya mencucurkan air mata. Ini hebat tuan-tuan. Pernahkah kita berzikir sampai tercucur air mata? Benda itu kita akan dapat apabila zikrullah itu kita buat dengan bersungguh-sungguh. Lidah berzikir, waktu yang sama fikiran berzikir, hati berzikir. Dia boleh mengalir air mata. Kenapa? Kerana hati kita ni tuan-tuan, bila kita sudah sampai kepada khusyuk yang begitu hebat, kita akan rasa sayu bersama Allah. Maka akan menitislah air mata. Jadi orang yang dapat ke peringkat ini, orang ini dia sudah rasa kemanisan zikrullah lebih daripada segala-galanya. Sebab itu dia dikasihi oleh Allah. Zikir sampai menitis air mata, beribadat sampai menitis air mata, maknanya orang ini sudah terasa kelazatan duduk hampir dengan Allah. Sebab itu dia dapat kasih sayang Allah. Sebab itu Allah lindungi dia. Marilah sama-sama tuan-tuan kita perhebatkan ibadat kita. Bukan sekadar ibadat, bukan sekadar solat, tetapi tahsinkan solat kita, indahkan solat kita, hebatkan ibadat kita, sampai kita terasa lazatnya bersama Allah. Itulah tuan-tuan tazkirah kita pada pagi ini. Bacaan daripada kitab Riyadhus Shalihin, mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita semua menjadi iktibar. Yang baik yang tuan-tuan dengar daripada Allah. Kalau ada kekurangan saya mohon ampun dan maaf. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.